sebuah karya Siti Rosmiza. Percintaan Mia dan Kuzairi yang akhirnya bahagia diduga dengan sebuah tragedi. You boleh baca ke hati dia? Mia, jaga sikit mulut tu boleh tak? Abang je lah kan yang betul. Dan konflik yang kian menebal kembali menguji semua. Terciptakah bahagia seikhlas hati mereka? 7 Hari Mencintaiku musim ketiga mulai 16 April 6.58 petang menghiasi Ramadan ini di Akasia TV3.